Ready, 3, 2, 1, and action. Macam ni kan? Dah, again. Again. Dah, cukup. Tadi salah. Continue tadi. Dah, cut. Huh? Continue. Ready, 3, 2, 1, and action. Three, two, one, and action. Aku nak pusing bagi nampak. Kita tak nampak kamera. Oi, jangan ni kan ni aku susah nak. Oh, okey, okay, tak apa tak apa. Aku okay, macam cuba bila nak sikit sini eh? Tak ada. Cuba kita tutup. Aku ambil kutu di sini, bawa kutu. Ah, ya betul lah, betul lah. Betul. Ni nampak ke? Ah, tutup. Ah, okey, satu, satu. Cuba tutup terus. Ready. Dah. Aku tak dia tak nampak kan? Nampak. Nampak juga. Okay, ready. Okay, go on. Okay. Ready lah. Satu, dua, tiga. Action. Wait, again. Baru dia kibas kan kat kamera. Kibas balik kat belakang. Satu, ready. Satu, dua, tiga, action. Dah. Jalan dulu sampai sini. Jalan sikit. Satu, dua, tiga, action. Weh, kau rasa dulu aku nak mandi-mandi sekejap. Lagi. Lepas aku cakap action tu kan, kau tunggu 3 saat baru kau berlakon. Okay. Okay. Satu, dua, tiga, action. Okay, Daniel, aku rest dulu. Aku nak mandi-mandi sekejap. Okay, nak sekali-sekali. Okay. Okay. Jom, suruh kan jom. Okay, ready. Mah, macam kau rapat sikit kan? Okay, makan sikit. Okay, jom. Satu, dua, tiga, action. Hey, Daniel, aku rest dulu. Aku nak mandi-mandi sekejap. Oh, Din, kau kira apa tu, Din? Aku nak di Singapura, bodoh. Banyak bodoh lah, aku.